kerajaan tidak memberikan sebarang allowance kepada mana-mana badan reform parti politik menggunakan peruntukan kerajaan persekutuan. Dan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan berkata pemberian allowance penugasan hanya diberikan kepada sukarela yang mendaftar di bawah agensi kerajaan mengikut kadar ditetapkan. Katanya kadar itu ditetapkan mengikut akta dan peratusan agensi masing-masing. Menurutnya lagi, antara agensi kerajaan yang mempunyai anggota sukarelawan dan diberikan allowance penugasan adalah daripada Pasukan Bomba Sukarela, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan Jabatan Sukarelawan Malaysia.